guys, assalamualaikum semua. Okay now, nama Nani Maya Azmari Kastamakan Tom Yum Ayam. So inilah bahan-bahannya. So basically daun ketumbar tak ada, akar ketumbar pun tak ada. So kita akan pakai daun sup kejap lagi. So takpelah, konsep hari ni kita pakai apa je yang ada. Stay tuned guys. Masukkan bawang merah, lengkuas, masukkan bawang putih, serai. Dah 5 perut. Okay, konsep dia main campak-campak. Masukkan cute petai yang Maggi. Kita masukkan paste tom yum. Masukkan sos ikan. Masukkan sedikit brown sugar untuk balancekan rasa masin, manis dan pedas. Boleh perahkan limau. Masukkan ayam. Nak pakai dada ayam boleh, tulang pun boleh, tak kisah. Saya masukkan apa ada sahaja. Saya masukkan cendawan. Okay, masukkan carrot, tomato dan juga cili padi. Wajib, nak bagi dia pedas-pedas, barulah sedap. Okay, dia nampak dia dah menggelegak macam ni. Kita boleh tutupkan api dan kita letakkan sedikit susu cair. Nak tak santan pun boleh. Okay, dan kita boleh kacau-kacau. Okay guys, finally inilah dia tom yum ayam pedas saya. Itunya dia kena macam ni, pekat-pekat. Barulah sedap. It's done guys.